Annyeonghaseyo everyone. And welcome back to my YouTube channel. So, untuk video hari ni Hanna nak buat reaction untuk MV terbaru NCTDREAM Beatbox. So guys, let's start. Okay, 1, 2, 3. Wow. And shitty dream. Wow. Start with Mark. Ah, no, you mean? It's so cute. Wah, macam mana? Suara macam serius. Sedap gila suara dia. Buat ilus gila suara dia. Nothing. Wah. Dia macam Hello Future punya sikit. Everywhere I go with the beatbox, boom boom, everywhere I go with the beatbox, boom boom. Ah, Jimmy, no. Semua handsome, sumpah. Tak boleh nak pilih. Au, Jamie Center. Oh, G-Song. Oh. Dia cakap apa je? Sorry. Wow. Wow. Ah, Jamie. That part. Ah, Jamie, solo dance. Lagu dia happy ceria. Wah. So, untuk comeback kali ni NCTDREAM kan, lagu diorang tak pernah letak catchy. Sebagai contoh macam Hot Sauce, memang catchy dia lagu tu. Dapat album terbaik tahunan tahun lepas, Hot Sauce. And kali ni diorang comeback dengan lagu Beatbox. Best gila. Diorang dah buat challenge dekat TikTok. So, korang nak join boleh je. Korang ambil bahagian yang senang. Bahagian yang tarian kaki tu susah. Hanna nak ikut dia punya challenge. So, Hanna ikut yang wink mata tu je challenge. So, lagu diorang catchy, bahagian cikgu-cikgu bom tu. So yeah, diorang punya MV ceria, powerful,
cheerful macam NCT Dream sendiri yang orang-orang muda punya. So yeah, korang kena tengok MV diorang ni. And serious, yeah, semua handsome, elok semua. Korang tak boleh nak pilih mana satu bias korang. So yeah, jangan lupa tengok NCT Dream Beatbox. Geram. Annyeong.